So boleh cerita sikit pasal basikal dulu? Oh, ini adalah S-Works Specialized Clio. Ada motor dia di sini. Alright. Ini high range lah S-Works. Yang biasanya specialized biasa. Clio okay. SL. Alright. Komponennya semua yang top of the end lah, top notch. Dan dia gunakan Dura-Ace 12 speed shifter. Okay. With DI2 dengan XTR RD. Specialized with technology, dia ada FutureShock 2.0 di mana kita boleh laras kita punya suspension. So suspension ni pada headset. Kalau saya laraskan dia, nampak eh? Dia ada flex kat sini. So ini banyak membantulah apabila kita ride on difficult terrains kan. Harsh terrains, tapi cyclist di Perak sangat beruntung sebab gravel di sini semua best. Cantik-cantik belaka. Specialized S-Works Creo datangnya dengan XTR RD 12 speed yang dipadankan dengan Dura-Ace shifter 12 speed yang terkini. Dan dia punya configuration adalah 1 by lah. Depan 44, belakang 1140 tak salah saya. So bateri ni boleh tahan berapa lama? Dia bergantung kepada jenis kayuhan yang kita buat. Kalau setakat ni dah buat gravel 100K pun masih lagi separuh bateri boleh digunakan. So kita tekan on. So ni ialah bateri level. Ini ialah speed eh. Yeah. Ni maksud dia 2 lah. Medium. Boleh tekan eh? Boleh. Ni 3. Dia akan lebih laju lah. 3 is turbo. Ni 1. Okay, yeah. 1, 2, 3. Dan banyak soalan yang ditanyakan. Berapa jauh dia boleh pergi, berapa lama dia boleh pergi. Specialized e-bike, dia ada app phone, mission control nama dia. So kita boleh set range kayuhan kita berapa jauh pada app tu. So bateri tu akan accommodate jarak yang kita nak buat. So app tu kalau kita set for 100K ni ride, even though kita tak pada certain speed mode kat sini, dia bateri tu will last for as long as kita punya set lah. Oh. Ha. Jadi kita tak adalah tiba-tiba je bateri habis macam tu lah. Yes. Jadi kita boleh set kan kurang berapa kita buat kayuhan. Yeah. Jadi bateri bertahan. Yeah. Dia adjust according to the distance. Betul. Okay. Dan macam phone juga, kalau kita on location services, Bluetooth, Wi-Fi at the same time, bateri akan cepat habis. Betul. Sama juga macam ni, kalau kita put on turbo mode all the way, tetap juga bateri tu akan habis cepat. Turbo mode ni maksud dia yang tiga tadi. Ya. Yeah. Speed yang ketiga lah, level yang ketiga lah. Betul. Okay. Dan specialized e-bike juga dia ada offer untuk macam di US. Semua kenal Leo Wilcox yang buat ultra riding tu. Dan dia punya partner Rue, dia shoot sambil kayuh. Jadi bila dia orang pergi adventure yang 1000 kilometers punya adventure, dia akan gunakan bike Creo ni juga berserta dengan dia punya battery extender yang letak kat sini, which saya tak bawa lah. So dia slot in kat sini another macam power bank. Oh. Battery power bank cucuk juga kat connector dia. Mari saya tunjuk connector dia. So ni power connector tu. So dia akan charge kat sini. Charge kat sini dan battery, additional battery pun akan cucuk kat sini juga. And then another bar with a different colour akan keluar. So colour hijau tu menunjukkan battery power bank tu. So hijau tu habis, baru battery kat sini akan digunakan. Oh. So dia ada additional power lah. Additional power eh. Tapi sekali charge ni berapa lama untuk dia full? Sekejap. Sekejap eh? Sekejap. 3 jam lebih kurang. 3 jam. Nice. Okay, soalan yang terakhir eh. Okay, soalan terakhir. Berapa harga basikal ni? Itu yang penting sekali. Okay, boleh eh? Sekejap eh? Ya, yeah, silakan. Untuk Specialized S-Works Creo, RM65,000. RM65,000 sahaja eh? Sahaja. Dengar eh? Siap menabung daripada sekarang eh? Okay. Alright, terima kasih. Pro Iqbal, video tentang Specialized Creo eh? Ya, yeah, betul. Alright.